Assalamualaikum cikgu-cikgu, hari ni saya nak kongsikan penggunaan Google Lens, macam mana memudahkan cikgu-cikgu untuk buat bahan PowerPoint pengajaran ataupun untuk share dengan bahan dengan pelajar. Okay. So kalau kita ada bahan yang kita tak boleh nak copy paste, kita gunakan Google Lens. Okay. Pilih icon document, ada banyak icon kat situ. Okay, lepas tu kalau nak pilih satu perkataan ataupun dua perkataan, kita select lah, ataupun kita nak pilih semua sekali, select semua. Okay, bila kita dah select semua, bagi kata copy and copy text. Dan kalau saya suka simpan pula di Telegram, mudah. Dan daripada Telegram, saya akan dapat copy dan pastekan semula pada dokumen ataupun PowerPoint untuk digunakan ataupun untuk diedit. Okay, sangat mudah ya. Tak perlu nak buat satu-satu lagi. Kita cuba lagi. Okay, tapi kali ini saya tunjukkan apps yang sama. Kita boleh select dan kita boleh terus dapatkan translation daripada buku online tu. Jadi kita boleh guna, pelajar-pelajar pun kita boleh bagi, mungkin kita boleh bagi teks bahasa Arab ataupun bahasa France pada pelajar-pelajar. Jadi ini salah satu cara yang sangat mudah lah. Okay, dan bila kita dah dapat translationnya, kita boleh copy dan letak pada dokumen. Selepas tu kita simak lah sama ada translationnya munasabah ataupun tidak. Kita boleh edit sikit dan boleh masukkan dalam PowerPoint pengajaran dan sebagainya. Tapi hati-hati ya cikgu-cikgu, kita isu copyright dan sebagainya. Apapun, selamat mencuba. Terima kasih.